Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning everyone. Assalamualaikum. Morning, madam. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Good Assalamualaikum. morning, madam. Dah ready? Semua dah ready? Madam. Okay, for today's class, we will be discussing tutorial chapter 5. Okay, Miriam nak tanya, for tutorial 5.1, ada masalah tak? Ada masalah tak for tutorial 5.1? Boleh dengar Miriam tak? Boleh, madam. Boleh. Ada masalah tak tutorial 5.1? 5F, madam. 5F. Okay. Selain daripada nombor 4 dan nombor 5? 1, 2, 3 okey. Okey. Soalan 1 okey. Okay. Soalan 2 suppose kena okey lah. Dia dah bagi graf siap-siap. Then just garis lah vertical line test, buat vertical line test. Nombor 3 pun sepatutnya okey. This is horizontal line test. Hari ni Mena nak emphasize soalan 4 dan soalan 5. Okey, so kita mula dengan soalan 4 . Alright. Tutorial 5.1, question number 4. Use algebraic. Okay. Number 4. Use algebraic method to determine whether f is one to function or not. So then kita ada A, B, C, D, E until F lah. Okay, kita tengok ini kena guna algebraic method. Maksudnya awak kena buat fx1 equals to fx2 until imply x1 equals to x2. Okay, so kita tengok soalan A ya. Ini nombor 4 ya. Okay, yang ni dia nak suruh check one to one by using algebraic method. Okay, so dia bagi kat sini fx equals to x plus 2. Boleh nampak Madam punya tulisan ni, boleh nampak ataupun kena besar. Okay, so jadi kita start dengan fx1 equals to fx2. So jadi fx1 means kita gantikan x1 into fx. So then we get x1 multiply x1 plus 2 equals to x2 multiply x2 plus 2. So sama juga fx2 lah, gantikan x2 dalam fx. So then ini kita boleh expand, dia akan jadi x1 square plus 2x1 equals to x2 square plus 2x2. And then untuk case ini awak kena completing the square. You need to completing the square. So then it's become x1 plus 1 square then minus 1 equals to, this one pun samalah, x2 plus 1 square minus 1. Ini CTS lah. Awak kena completing the square. And then it's become minus 1 plus minus 1 yang sebelah kiri kita bawa ke sebelah kanan. Then we get x1 plus 1 square
equals to x2 plus 1 square. So then nak cancel square ni kita square root both side. We square root both side. Bila square root both side, bila square root mesti ada plus minus. So since kita ada dua-dua belah, so jadi salah satu, let's say kita letak plus minus ni di bahagian belakang. So then we get x1 plus 1 equals to plus minus x2 plus 1. So then daripada sini kita boleh pecah. The first one is x1 plus 1 equals to, ambil yang positif, x2 plus 1. Yang satu lagi x1 plus 1 equals to negative x2 plus 1. So then yang first part ni, first pecahan kita x1 is equal to x2. Okay, implies x1 equals to x2. But yang ini, yang satu lagi ni, we get x1 equals to negative x2. Ni minus 1 minus 1 minus 2. So then we get negative x2 minus 2. So jadi daripada sini kita boleh nampak this is not one-to-one function. So awak boleh buat conclusion lah. So therefore f is not one-to-one. Okay, so ini question A. Then kita move kepada question B ya. Okay, for question B, dia bagi function dia f(x) equals to 5 over x minus 7. Okay, so we start with fx1 equals to fx2. So then 5 over x1 minus 7, kita substitute x1 into fx dan juga kita substitute x2 into fx. So then we get 5 over x2 minus 7. So then yang ini kita boleh cross multiply. So then dia akan dapat kat sini, kalau kita cross multiply, dia akan dapat 5x2 minus 7 equals to 5 x1 minus 7. Okay, so then divide, we can divide 5 divide by 5 ni, so dia habis lah. So then kalau kita susun balik, let's say kita terbalikkan lah. So x1 minus 7 equals to x2 minus 7. So then minus 7 ni boleh bawa ke sebelah kanan. So dapatlah x1 is equal to x2. So ni dia implies x1 equals to x2. Dia ada satu x saja. So this one is f is 1 to 1. Okay, so f is 1 to 1 function. Since kita imply x1 equals to x2. So kalau awak dah buat ni tak ada masalah lah. Ini medium explain, nak tengok awak punya, supaya awak check awak punya working lah. So then kita move kepada question C ya. Question C, given function is f(x) equals to 8 over x minus 3 square. Okay, so we're starting with fx1 equals to fx2. So then 8 over x1 minus 3 square equals to 8 over x2 minus 3 square. So then this is similar to question B. Bentuk dia kita cross multiply and then we divide by 8. Kita akan dapat kat sini. Kat sini boleh tulis je lah. Ini kita cross multiply dan juga kita divide 8. So then we get x1 minus 3 square equals to x2 minus 3 square. Okay, and then after that, untuk cancel square ni, we can square root both side. Kita punca kuasa 2 kedua-dua belah. So ni sama, kalau ada punca kuasa, suppose kena letak plus minus, letak 1 saja. So then we get x1 minus 3 equals to
plus minus x2 minus 3. Okey, daripada sini kita dah nampak kita akan dapat dua pecahan lah. So kalau dua pecahan ni clearly this is not one-to-one function. So the first part is x1 minus 3 equals to x2 minus 3. So then x1 equals to x2. Yang satu lagi x1 minus 3 equals to negative x2 plus 3. So x1 equals to negative x2 minus plus 6. So therefore f is not 1 to 1. So this is for question C. Then kita move kepada question D. Sebenarnya kalau awak tengok function awak dah boleh agak dah. Suppose ini one to one ataupun not one to one. Awak kena, dia chapter ni dia lebih kepada mengingat ya, menghafal, memorize. So kalau contoh kalau linear awak dah boleh bayang dia one to one ke tak. Kalau linear suppose is one to one. Kalau quadratic is not one to one unless kita belah dua. Kita split kita padam satu bahagian. Okay. Kalau cubic dia one to one tak? One to one. Awak kena buat dia punya short notes lah awak sendiri. So then untuk D ya, function dia bagi fx equals to x square plus 4x plus 2. So then fx1 equals to fx2. Okay. So jadi kat sini x1 square plus 4x1 plus 2 equals to x2 square plus 4x2 plus 2. So then we can cancel plus 2 ni habis. So tinggal x1 square plus 4x1 equals to x2 square plus 4x2. So then kita factor completing the square, kita completing the square. Then kita dapat kat sini x1 plus 2 square. Then minus berapa? Minus 4. So x1 plus 2 square minus 4 equals to x2 plus 2 square minus 4. Okay, so minus 4 ni habis, so tinggal x1 plus 2 square equals to x2 plus 2 square. So then kita boleh square root both side lah. We can cancel square by squaring both side. Okay, so kita square root both side. So kat sini akan ada plus minus. So then we get x1 plus 2 equals to plus minus x2 plus 2. So x1 plus 2 equals to, ni untuk pecahan pertama, x1 plus 2 equals to x2 plus 2. So then we get x1 equals to x2. Another one is x1 plus 2 equals to negative x2 minus 2. So then x1 equals to negative x2 minus 4. So since dia bagi domain x is more than or equal to negative 2, domain ni is actually kalau tengok dekat sini x square plus 4x plus 2 tadi kita Medan ada complicated square semasa buat algebraic method ni lah untuk show one to one ni. So kita dapat kat sini x1 plus 2 square. So means that dia punya minimum point, ini bentuk dia sour graph, smiley graph macam ni. Bentuk dia macam ni. Dekat sini kita panggil minimum point. Okay. Minimum point dekat sini, kalau tengok sini x1 plus 2. Maksudnya kat sini x dia, komponen x dia negative 2. So kat sini bila nak emphasize yang ni So jadi kalau x more than negative 2 maksudnya dia sebelah saja. Yang ni kita buang. Dia hanya sebelah
Yang ini saja. So, since x more than or equal to negative 2, so and x1 equals to negative x2 minus 4 is rejected. So kita buang lah sebab dia bagi domain kat sini. So therefore f is 1 to 1. Kalau ikutkan quadratic is not 1 to 1 unless dia bagi domain baru, dan domain tu mesti start ataupun ending dengan minimum or maximum point. Kena tengoklah. And then we move to question E. Given function f(i) equals to surd x minus 1 plus 3. This is surd function. Sama saja. So kita start dengan fx1 equals to fx2. So then we get surd x1 minus 1 plus 3 equals to surd x2 minus 1 plus 3. So then plus 3 ni habislah, tolak kan habis. So tinggal surd x1 minus 1 equals to surd x2 minus 1. So then nak hilangkan square root, kita square. Kalau square dia tak ada plus minus. Square root je ada plus minus. So then ini akan jadi x1 minus 1 equals to x2 minus 1. So then x1 equals to x2 sebab satu ni tolak habislah. So since kita dapat x1 equals to x2, so therefore this is clearly f is 1 to 1. Okay, so macam itulah. Mudah saja untuk macam tadi Meda sebut awak kena buat short notes awak sendirilah. Untuk surd function, this is clearly 1 to 1 function. And then for f, the function given is fx equals to 4 minus absolute 1 minus x. So this is absolute value function. Okay. So then sama saja starting with fx1 equals to fx2. So then 4 minus absolute 1 minus x1 equals to 4 minus absolute 1 minus x2. So medium kena move cepat sebab nanti medium tak sempat nak bincang nombor 5. Banyak kan. Okay. Awak kena fokus lah. Okay. Kita gantikan dalam fx1, fx2 ke dalam fx lah. 4 minus absolute 1 minus x. So then we get 4 minus absolute 1 minus x1 equals to 4 minus absolute 1 minus x2. So then 4 ni kita boleh cancel lah. Sebab kita tolak-tolak habis kan. So tinggal negative absolute 1 minus x1 equals to negative absolute 1 minus x2. So then negative ni pun boleh divide. So jadi tinggal absolute 1 minus x1 equals to absolute 1 minus x2. Okay. So then absolute kita boleh tukar dari bentuk dia menjadi square root square. For absolute this is absolute. So yang ni pun samalah square root square. So then yang dalam dia 1 minus x1, 1 minus x2. So then since kita ada square root kat sini, so kat sini kena letak salah satu kena letak plus minus. Okay. So then kat sini kita dapatlah 1 minus x1 equals to plus minus 1 minus x2. So jadi ada dua. Satu 1 minus x1 equals to 1 minus x2 which imply x1 equals to x2. Another one is 1 minus x1 equals to negative 1 plus x2. So then negative x1 equals to x2 minus 2. So x1 equals to 2 minus x2. So therefore, clearly this is not 1 to 1 function. Okay, so since kita dapat dua x lah, dua x tu. Okay, so ni untuk soalan 4 .
Okay, Madam tunjuk satu persatu. Okay. Now yang ni yang Madam nak move, yang nak emphasize lagi lah untuk soalan 5. Kita back to balik soalan dia. Okay. Untuk soalan 5, question ask for each of the following function, sketch the graph. Dia suruh sketch the graph of y equals to fx. State the domain and range. Okay, so ada dua benda yang kena buat. Sketch the graph dan juga state the domain and range. Okay, so kalau kita tengok function yang pertama, fx equals to 3 minus x minus 1 square for x more or equal to 1. So ini dia bagi, ini adalah quadratic. This is quadratic function. Yang x more than 1 ni apa? Domain. Domain ya. This is domain ya. So dia dah bagi domain ni, awak kena follow domain dia. Bila sketch graph mesti follow domain yang dia bagilah. Unless kalau dia tak bagi, kita follow domain yang sepatutnya. Okay. And then for B, this is fx equals to x cubed plus 8, x more than negative 2. This is cubic function. Ini pun dia bagi domain dia. Okay. And then fx equals to 2 minus 1 over x. This is a reciprocal function. And then for D, this is set function. E, this is absolute value function. And then for F, this is called as piecewise function. Piecewise function. Piecewise function maksudnya dia ada lebih daripada satu fungsi function. Okay, kita start with 5A dulu lah. Okay, dia bagi kat sini function dia fx equals to 3 minus x minus 1 square. Dia bagi domain dia x more than or equal to 1. This is domain dia lah, boleh tulis terus. Kalau exam domain tu 1 markah, range tu 1 markah. Kalau ikutkan lah. So jadi ini close 1 infinity. Boleh tulis siap-siap sebab dah tahu dah. Dia dah bagi domain kat sini. Ini dia bagi dalam soalan, so boleh terus tulis. Okay. So then, this is quadratic. Macam mana kita kena quadratic? Because kat sini x kuasa 2. Okay. Quadratic ini shape dia suppose sour. Suppose is masam. Bila masam dia ada maximum point. Okay. Maximum point since ini dalam bentuk CTS, dah boleh terus baca dia punya maximum point. Which is kat sini x dia, x tolak 1 square. Kita baca dia, kalau x tolak 1, kita baca dia x dia 1. Kalau x tambah 1, kita baca dia negatif 1. Okay, so jadi kat sini x dia kita baca 1, y dia terus ambil semua. Kalau kat sini positif 3, so y dia 3. Kalau kat sini mention negatif 3, so y dia negatif 3. Okay, so untuk x awak kena bayangkan dia macam equals to 0. X minus 1 equals to 0. Tentu. Kalau y ambil terus. So jadi maximum point dia 1, 3. Okay. So awak kena bayang dah. Dia dah bagi domain x more or equal to 1. So jadi awak kena buang sebahagian. So awak nak buang bahagian mana? Kanan atau kiri? Buang kiri. Ya, kena buang sebelah kiri ya. So jadi kita lukis sketch kecil pun tak apa. Tapi sketch kena guna pensel ya. Okay. So kita buat paksi x, paksi y, x axis dan y axis. So then kat sini kita dah tahu kita buang yang ini. So first kita tanda dulu titik ni. Okay. Tengok, kalau tengok kat sini satu ni include tak? Satu ni include. Kalau include, awak kena buat close
circle. So sini kena buat close circle. Okay, and then graph dia ni include, kita buat close circle. Kalau dia not include, kena buat open circle lah. So sini kita buat close circle, ni graph dia. Okay, so this is graph of 3 minus x minus 1 square for x more or equal to 1. Okay, so then kita nak range dia. So range dia, kita baca daripada graph. Kalau tengok bahagian bawah, kalau domain kita tengok kiri dengan kanan. Kalau range kita tengok daripada bawah kepada atas. From bottom to top. So yang paling bawah ni kalau tengok ini boleh panjang tak? Boleh panjang tak? Boleh panjang, ini boleh panjang. So boleh panjang means kat bawah ni negative infinity. Yang paling atas dia y adalah pada y 3. Paling atas y dia 3, dia tak boleh dah panjang. Jadi sini close 3 ya. So negative infinity close 3. Itu cara baca range ya. Range ataupun domain. Cuma beza dia domain kiri kanan, range daripada bawah kepada atas ya. Okay. So inilah untuk soalan 5. Okay. Then kita move kepada 5P. Okay. 5P dia bagi function dia f(x) equals to x cube plus 8 for x more than negative 2. So, jadi domain dia kat sini, apa domain dia nak tulis? Apa domain dia macam nak tulis kalau x more than negative 2? Open negative to infinity. Alright, okay. And then this is x cube plus 8. This is cubic. Yang ni cubic. Cubic tengok dia start dengan positif lah. So kalau start dengan positif dia jadi bentuk dia macam ni. Okay. Bentuk dia medium nak sebut tak tahulah bentuk dia. Ada yang cakap macam huruf S tapi bukan S. Ada yang cakap macam ular. Ular pun boleh jadi. Tapi ular ni boleh jadi bentuk macam-macam kan. Tapi bayangan awak bentuk dia seperti kita punya leher leher ke bahu macam ni kan, macam leher ni straight ke bahu, macam lukisan ikut leher ke bahu ni lah. Okay. So ini start dengan x dia positif, so kat sini start dengan x positif ni, x positif. Okay. So then kita boleh sketch, kita buat part CX, part CY. Okay. So kalau ikutkan y-intercept dia 8, y-intercept 8. Okay, and then x-intercept dia, nak cari y-intercept, takkan, kalau y-intercept gantikan dengan x sama dengan kosong. Kalau x-intercept gantikan dengan y sama dengan kosong. So x-intercept sini suppose kena dapat negatif 2 lah. Okay. So dia dah bagi tahu domain dia sepatutnya mesti lebih daripada x more than negative 2. Okay. Kalau medium lukis, okay, shape dia based on yang ini dengan yang ni dan yang ni. Ada 3 benda. Dia punya basic graph dia y-intercept dan x-intercept. So dia akan jadi macam ni. Sini negatif 2, sini 8. Okay. Tapi kita tak nak, kita nak kena follow domain. So jadi kita kena buang. So kena buang bahagian ini sebenarnya. Bahagian bawah daripada negatif 2. So suppose graf dia akan jadi macam ni saja. Okay. Yang bahagian bawah ni awak kena buang. Bahagian bawah daripada negatif 2 tu kena buang. Sebab dia x more than negatif 2. Dan negatif 2 tu kena letak open ya. Open circle. Sebab apa? Is not including ya. So, jadi kena letak open kat situ. Maksudnya dia stop kat situ. Dan dia tak termasuk negatif 2. Okay. So domain kita dah ada. So sekarang kita nak tulis dia punya range ya. Okay. Range dia daripada bawah kepada
atas. Paling bawah dia adalah pada paksi X. Paksi X maksudnya Y sama dengan kosong. Okay. So jadi kat sini dia punya open kan. So dia akan jadi open 0. Paling atas ni boleh panjangkan ke? Boleh extend tak? Boleh extend. So dia akan jadi positive infinity. So jadi dia punya range dia adalah open 0 infinity. Dalam buku kalau tengok dia buat close kan? Betul tak jawapan kat dalam buku? Ya. Sepatutnya dia kena open sebab dia bagi dalam soalan X more than negative 2. So kena betul lah. Kita follow soalan lah. Okay. So then for question 5C. Okay. Boleh madam move kepada 5C boleh ya? Okay, next. Soalan 5C dia bagi fx equals to 2 minus 1 over x. So jadi this is reciprocal function. Ataupun kita kadang-kadang nama dia boleh juga sebut sebagai rational function pun boleh lah. Okay. Alright, untuk reciprocal function kita boleh tahu domain dia based on ni. Dia bagi kat sini function dia 2 minus 1 over x. Jadi kat sini domain dia clearly tak boleh x does not equal to 0. So kalau x does not equal to 0, jadi domain dia kita boleh tulis domain f suppose negative infinity 0 union 0 infinity. Okay. Kenapa x does not equal to 0 ni? Sebab dia punya kat sini 1 over x. So kat bawah ni denominator cannot be 0. So x does not equal to 0 lah. Kalau bawah ni x plus 1, so maksudnya x plus 1 does not equal to 0. Okay. And then dia ada 2 kat depan ni. 2 ni maksudnya y-intercept dia. Y-intercept dia. Okay, sorry. 2 ni maksudnya kita lukis macam biasa negatif 1 per x ni, tapi kita gerakkan 2. Maksudnya sini sebenarnya adalah dia punya horizontal asymptote dia. So kita lukis dulu tanpa melihat 2 ni. Medium lukis dulu untuk fx equals to negative 1 over x. Kita lukis dulu macam biasa. Okay, kita dah tahu domain dia negative infinity, 0 union 0 infinity. Semua kecuali kosong. Maksudnya kat sini dia tak boleh sentuh y-axis. Okay, and then dia punya negatif, dia ada negatif kat sini, dia mesti start dengan sebelah negatif dulu. So graf dia akan jadi satu sebelah sini, satu sebelah sini. Dia start dengan sebelah negatif ya. So ini adalah sebelah negatif x. Okay. Kalau tengok dia punya vertical asymptote, horizontal asymptote dia adalah paksi x ni. Paksi x ni yang dia punya. So kalau ikutkan ini y equals to 0. Okay. So now dia nak tambah 2, awak kena gerak plus 2 kena gerak 2 tepat plus 2. So dia akan jadi bentuk dia masih sama, cuma kalau tadi horizontal asymptote dia y sama dengan 0, so sekarang dia punya horizontal asymptote dia pada y sama dengan 2. So dia akan jadi graf dia satu sebelah sini, satu dekat sini, macam ni. Alright. So jadi range dia kalau kita baca daripada graf ni, so range dia kalau kita baca paling bawah ini boleh panjangkan tak yang ni? Boleh panjang ya. So jadi negative infinity dan dia tak boleh cross ataupun touch pada y sama dengan 2. So dia akan jadi 2 union 2 infinity. Okay, so dia punya atas ni boleh panjangkan lah.
Bawah boleh panjang, atas boleh panjang. Cuma dia tak boleh cross ataupun touch pada y sama dengan 2. So that's why dia jadi negative infinity 2 union 2 infinity. Alright. So this is for question C ya. Okay. Dia lukis macam biasa, cuma bila ada plus 2 ataupun minus 2 lah. Kalau plus 2 kita anjak dia 2 ke atas. Kalau minus 2 kita anjak ke bawah ya. Okay. So next kita continue with question D. Dia bagi function dia kat sini. Fx equals to 4 plus surd x plus 8. Okay. This is surd function. Yang ni kategori surd function. Okay. Surd function dia bagi kat sini 4 plus surd x plus 8. Dia sama juga. Maksudnya first kita lukis dulu untuk surd x plus 8. Kat sini plus 4 tambah 4. Maksudnya kita akan anjak dia 4 di atas lah. Okay. So jadi lukis dulu untuk surd x plus 8. Kalau untuk surd x plus 8 domain dia adalah domain x plus 8. Kalau dalam surd suppose dia mesti paling at least is more or equal to 0. Okay. Kalau negatif tak boleh lah. Nombor negatif masuk dalam ni dia akan jadi mad error kalau kat kereta. So suppose x plus 8 more or equal to 0. Ini for surd dia mesti dalam dia mesti yang ni. Tak kisahlah isi dalam dia apa, tapi dia punya belakang dia suppose more or equal to 0. So then kita dapat ni x more or equal to negative 8. Okay. And then kalau kita lukis, dia mesti start dengan negatif 8 kat sini. Dan surd dia, tengok surd dia. Surd dia ada positif kat depan. Dia ada 4 sebenarnya bila kena emphasize ni. Okay, kita ada surd. Dalam ni x dia positif. Luar ni positif. Kita ada dalam ni negatif, kat luar ni positif. Kita ada negatif luar, dalam dia positif. Kita ada negatif kat luar, dalam dia negatif. Okay. Kalau untuk kategori yang pertama, type yang pertama ni, positif ni. So shape dia akan jadi macam ni. Kalau kategori yang kedua, shape dia macam ni. Kalau kategori yang ketiga, ni kedua, ni satu, ni dua. Kalau kategori yang ketiga, dia akan jadi yang ini. Kalau kategori yang keempat, ini yang keempat, yang ni dia akan jadi sebelah sini. Okay. Apa yang madam boleh concludekan untuk awak, kalau negatif di luar surd, negatif in outer surd ni, dia akan reflect di bahagian bawah. Dia akan reflect di bahagian bawah. Kalau negatif dekat luar. Kalau negatif di dalam, dia negatif pada X, ini dia punya arah dia punya domain dia. Domain dia bergerak ke sebelah kanan ataupun domain dia bergerak ke sebelah kiri ya. Yang dalam ni is refer to domain dia. So, jadi untuk kes ni positif kat luar, positif kat dalam. So dia punya lukisan dia akan jadi macam ni. Ini dia bergerak ke sebelah kanan lah. Okay. And then awak kena ingatlah dia punya bentuk ni ya. Ni madam emphasize untuk awak. Okay. And then kat sini y-intercept dia y-intercept dia kalau ini kita lukis untuk surd x plus 8 kan. So dia punya y-intercept dia surd 8. Kalau gantikan x kosong lah. So tadi surd 8. Okay. So sekarang ini untuk fx equals to surd x plus 8. Sekarang ni dia ada tambah 4 kan. Kalau tambah 4 maksudnya kita kena anjak dia 4. So dia akan jadi negatif 8 kat sini, negatif 8 kosong kan. So dia akan jadi kat sini. Kena anjak 4. So sini, kat sini. So
So and then dekat sini cert 8 dia akan jadi bentuk dia masih sama. Sini akan jadi 4 tambah cert 8. Dekat sini akan jadi 4. Asalnya dekat sini adalah kosong. Lepas tu sini kena tengok dia ada bagi tak domain? Dia tak ada bagi. So jadi kat sini kita kena buat ini close. Okay, kalau ikut follow domain yang kita cari tadi, x more or equal to negative 8. So jadi kat sini suppose kena buat close circle. Okay, so sini akan jadi close. Dia punya starting dia pada negative 8, 4. Kat sini negative 8, 4 until infinity lah. Okay, so jadi inilah dia punya graph untuk fx plus 4 cert x plus 8. So domain dia masih kekal, which is close negative 8 infinity. Range dia, dia ulang lah. Domain dia kita baca kiri dengan kanan. Paling kiri dah tak boleh extend. So kiri dia adalah start dengan negatif 8. Tapi belah kanan boleh extend lagi. Ini boleh extend. So dia akan jadi positive infinity. And then range kita tengok paling bawah. Paling bawah dia tak boleh extend dah. So sini start dengan 4. 4 ni close. Atas kalau kita panjangkan kanan, atas pun panjang. So dia akan jadi 4 infinity. So this is dia punya domain dengan range untuk cert function. Okay. So this is for question D. Next kita continue dengan question E. Dia bagi fx equals to absolute x minus 2 minus 2. Okay, kalau absolute bentuk dia is V shape lah. V shape. Ini kita sepatutnya dah boleh bayang lah. V shape. Okay. And then dia ada minus 2 kat belakang ni. Ini sama macam case tadi lah. Kita lukis dulu untuk absolute x minus 2. Minus 2 ni maksudnya kena anjak ke bawah. Kalau plus tu anjak ke atas. Minus 2 kita anjak 2 ke bawah. So first kita lukis dulu untuk fx absolute x minus 2. Okay. Ini dia punya V shape dia. X dia kat sini, yang kat sini. X minus 2 equals to 0. So then kita dapat kat sini 2. So dia akan jadi graph dia. Macam ni. Okay. Lepas tu kita kena anjak dia 2 ke bawah. So maksudnya anjakkan V tu, huruf V tu. Kalau ini kena, kalau kat sini dia akan jadi pada bucu dia ni akan jadi pada dekat sini 2 masih, X nya masih 2 tapi Y dia jadi negatif 2. Asalnya kosong kan, 2 kosong. Sekarang dia akan jadi 2 negatif 2. Yang lain pun awak kena gerak lah. Yang dekat sini Y intercept dia kalau ikutkan 2. So dia akan jadi pada kosong lah. Kosong. Dia akan gerak kat sini. Okay. So kalau bila lukis di bahagian bawah, bila lukis bawah ya. So untuk fx equals to absolute x minus 2 minus 2. So dia punya graph dia adalah macam ni. Sini 2, sini negatif 2, sini kosong. Dia punya y-intercept dia kosong. Okay. So jadi kita baca dia punya domain dia kat sini. Domain dia boleh panjang kiri, boleh panjang tak? Kanan boleh panjang tak? Kalau ikutkan ni boleh panjang kiri, boleh panjang kanan. So jadi domain dia is negative infinity, infinity. How about range? Paling bawah dia berapa? Boleh extend tak? Tak boleh. Tak boleh. Ni suppose paling bawah dia negative 2. Negative 2 close or open? Close. Suppose is close negative 2, infinity lah. Yang atas ni kita boleh panjangkan. We can extend it. Okay. So this is for question E. Now we move to question F. Okay. Yang ni tadi ada yang tanya F kan? Okay.
F ni piecewise function macam yang awal-awal Miriam sebut lah. Dia bagi function dia ada 3. Okay, the first one dia bagi negative x cube. Domain dia is x less than 0. And then x square plus 1. Domain dia x more or equal to 0, less or equal to 3 dan 10 for x more than 3. Okay. So kalau ikutkan awak kena buat tempat untuk setiap domain ni. Kena bahagikan siap-siap pada graf tu lah. So jadi kalau kita buat, okay, kita punya pecahan dia pada nombor kosong dengan nombor 3. So sini kosong, sini 3. So kalau Madam pecahkan dia, Madam buat dotted line lah. Dotted line. Okay. Ini function yang pertama, negative x cube, x less than 0. Ini tempat dia untuk function pertama. Ini function kedua, ini function ketiga. Kita susun siap-siap. Okay. So, kita lukis dulu untuk function yang pertama. Function pertama, untuk rumah yang pertama, x less than 0. Madam dah tulis kat sini, nombor 1 ni kawasan dia. Yang di sebelah kiri ya. Sebelah kiri paksi y. So then, this is negative x cube. Kalau ikutkan, kena bayang dah negative x cube, dia start dengan sebelah negatif macam ni. Tapi sekarang, kita punya ni kena lukis hanya untuk x less than 0. So jadi kita buang yang ini. Okay, so graf dia macam ni. Alamak. Macam ni. Okay. Kat sini tengok x less than 0. Less than 0 dia tak ada. Equal dia tak ada equal ni. Ni 0 is not including. So maksudnya kat sini 0 ni kena buat open kat sini. Ini kena buat open. Okay. Faham? Faham ni? Faham ni kenapa dia open? Faham. Okay. And then yang kedua kita nak lukis untuk x square plus 1. Kalau ikutkan x square plus 1, kalau kita bayangkan x square plus 1 dia bentuk dia macam ni. Dia bentuk senyum, sini y intersect dia 1. Tapi kita nak lukis untuk 0 hingga 3. So jadi 0 dekat sini, 3 sebelah sini. So jadi kita kena buang yang ni dan kena buang yang hujung ni. So dia punya shape dia akan jadi macam ni lah. Okay, so sini kena tengok. Dua-dua ni include, 0 include, 3 include. So sini kena buat close, sini kena buat close. Okay, sini tahu 1, yang atas ni kena cari. Bila x 3, y berapa? Kena ganti masuk. Kalau ikutkan dia akan jadi 3 square tambah 1. When x equals to 3, fx equals to 3 square plus 1, 9 tambah 1, jadi dapat 10. So sini kat sini 10. Okay. Ni untuk function yang kedua. Function yang ketiga dia bagi kat sini fx equals to 10 for x more than 3. Ini maksudnya y equals to 10. This is horizontal line at y equals to 10. So dia akan jadi macam ni lah. Ini adalah y equals to 10. So dia bagi kat sini x more than 3. So jadi 3 to infinity lah. Maksudnya ini boleh extend. Okay. Untuk yang first function tadi pun, yang ni pun boleh extend lah. Dia boleh extend sebelah kiri, boleh extend sebelah kanan. Okay. So daripada sini apakah domain dia? Macam mana nak baca domain dia? Dari sebelah kiri boleh extend tak? Boleh. Boleh. So dia start dengan negative infinity. Lepas tu kita tengok dekat y-axis ni. Kat sini. Sini yang warna biru ni kosong. Tapi yang warna pink ni 1. So ini consider sambung tak?
Yang sambung tak faham ke? Okey. Kalau kita tengok domain dia daripada sebelah kiri ke sebelah kanan. Okey. Kalau tengok kat sini, okey, kalau tengok sini dia sampai kosong. So maksudnya negatif infinity sampai kosong. Tapi sini y sorry. Okay, so dia x dia kosong sambung sampai infinity. So the domain dia is negative infinity to infinity ya. Kalau tengok sini, awak kena tengok dekat part C(x) ni. Semua nilai x ni ada tak? Ada sebenarnya. Kalau tengok dekat sini nilai x dia kosong. So sini kosong sebenarnya, ni kosong. Dekat sini nilai x dia kosong sini. Ni kosong, positive infinity sampailah hujung ni kita boleh extend positive infinity. Okay, and then range dia paling bawah adalah kat mana paling bawah dia? Kalau range pada graf? Kosong pada x-axis ni. So jadi sini kena buat open 0. Okay. Sebab apa open 0? Sini kita punya graf kita open and then paling atas dia kita boleh extend. So dia akan jadi 0 to infinity. So open 0 infinity ya. Okay. Dalam buku dia buat close kan? Salah lah tu. Kena buat dia open based on lukisan kita. Okay, so ini nombor 4 dengan nombor 5 medium emphasize. Next question, next class lah. Awak nak tanya soalan mana? Untuk 5.2. Ada soalan nak tanya 5.2? Ada tak 5.2? Tengok. 9 dengan 10 ada. 9 dengan 10, okay. 5.3 dah buat belum? Dah buat belum? Belum buat. On the way tengah duk buat. Dah buat, okay. Tak apa, next class Medan tanya yang mana yang masalah. So nanti sambunglah 5.4 tu. Okay, Medan nak bagi tahu UPS UPS 2. UPS 2 pada minggu yang ke-10, minggu ke-10 UPS 2. UPS 2 week 10 week 10. Week 10 sekarang week berapa? Sekarang week 8, lagi 2 minggu. So week 10 26 hari bulan 9 antara 2 hari, ni minggu dia lah, minggu dia. Okay, biar kita akan buat menurut persetujuan awal lah. Kita akan buat pada hari yang sama dengan masa UPS 1, maksudnya hari Selasa malam lah. So week 10 kalau ikutkan pada 28 lah, cadangannya 28 hari bulan 9 lah, UPS 2. Ini chapter 4 dan 5. Chapter 4, chapter apa? Matrices and function. Okay, so that's why lah medium memang rushing untuk awak chapter 5 ni ya. Okay, next medium bagi tahu siap-siap lah. For UPS 3 ya. UPS 3 yang ini pada week 14. Week 14 around 31st October 6 November 21. Okay, so ni pun samalah, cadangan dia adalah pada hari Selasa. So Selasa 2 hari bulan 11 lah. Okay, ini chapter 6 and 7 UPS 3. Okay, kalau ikutkan awak akan bercuti pada bila cuti ya? Selepas UPS 2 tu cuti
3 Oktober. 3 Oktober semester break. 3 Oktober hingga 7 Oktober tu. Awak akan bercuti 1 minggu. Okey, 4 minggu berikutnya selepas mid-sem tu akan buat UPS 3 lah. Untuk group assignment dan group discussion, dia akan bagi minggu ke-10 tapi dia akan bagi masa selama 1 bulan. 1 bulan ya. Panjang sangat masa dia. Okey. So yang tu tak apa sebab masa dia panjang. Dia nak emphasize untuk UPS 2 dan UPS 3. So ada apa-apa lagi nak tanya Madam? Madam, Ya. yang UPS 2 tu format dia macam hari tu ke dalam Google Form? Ya. Okay. Sama. Madam. Okay. UPS 2, UPS 3 semua format sama dengan UPS 1 lah. Google Form lah. Okay. Cuma bentuk soalan dia kita tak dapat nak teka lah. Soalan dia, bentuk dia macam mana. Kalau hari tu topik lain kan, ini topik lain. Chapter 4 macam mana dia nak tanya dalam soalan objektif dengan chapter 5. Actually chapter 5 ni susah nak buat objektif. Biasanya kita buat mana-mana pun akan buat dia subjektif lah. So jadi kena medium akan, bukan medium lah maksudnya awak kena bersedia lah. Okay. So itu saja untuk hari ni. Yang ini Media akan share nanti. Sampai sini saja untuk hari ni. So kita continue next week lah. Okay, next week awak akan continue dengan chapter 6 tapi discussion masih chapter 5 lah. Okay, so terima kasih semua. Thank you. Thank you, Madam. Jangan lupa isi kehadiran G-form. Thank you, Madam. Dengar tak? Baik, Madam. Dengar ada. Baik, Madam. Terima kasih, Madam. Terima kasih, Madam. Madam.